Hello, apa khabar? Sekarang kita kembali ke satu sesi untuk menunjukkan kepada saudara semua macam mana nak cek kos penyelenggaraan Xpander. Dulu saya ada buat satu video, tapi video itu saya rasa app tu sudah outdated lah. Sebab selepas app itu, app Mitsubishi itu sudah update, ada satu fungsi dia sudah hilang. So sekarang saya rasa lebih baik kita gunakan link yang diberi oleh Mitsubishi. So link dia adalah link ini. So ini adalah link dia. Saya telah paste link itu di komen sebelum video ini. Ada satu komen saya sudah letak link itulah. So kamu boleh copy atau terus type apa yang saya tulis di sini, link itu dalam browser anda. Okay, so bila buka link itu ia akan jadi sebegini. Okay, bila kita buka dia akan keluar ke website ini. Okay, maintenance schedule. So maintenance schedule itu kita boleh select model, mana-mana model. So kalau Xpander, kita select Xpander. Ada satu model saja, itu model 2020 dan satu variant. So selepas itu kita boleh download file PDF ini. Okay, saya sudah download, that's why dia keluar message ini, download again. So selepas download again, okay, kamu akan nampak info yang mereka tunjuk mileage Berkala. Okay, dia akan mula dari 1000 inspection saja. So semua info ada di sini ya. So dia tengok 10,000 berapa, 20,000 berapa, 30,000 dan sebagainya. Okey, hinggalah ke 200,000. Di sini kita boleh tengok servis-servis yang kena kos tinggi adalah seperti servis pada 180,000, iaitu RM1,182. Lepas tu 120,000 km sebanyak RM1,373. Oh, yang ni dia tak tulis lah. Yang 60,000 ni itu maybe dia belum finalize cost lagi lah. Itu saja, lain semua di bawah 1000. So agak okey jugalah, tak berapa tinggi sangat ya, boleh tengok di sini. Okey. So semoga video ini boleh membantu sebagai video terkini untuk cek kos penyelenggaraan Mitsubishi Xpander kita. Ada apa-apa, sila komen atau reply kepada komen saya untuk tanya. Saya akan membantu sebanyak mungkin. Okey, terima kasih.